Isinya ada panduan dia untuk orang memahami macam mana dia navigate ni. So macam tadi pun boleh tukar antara bahasa English, bahasa English ataupun bahasa Melayu. Children mode ni apa? Children mode ni untuk mana? Kanak-kanak. So basically yang ini kalau kata budak-budak yang navigate ni, kadang-kadang dia tak faham tau sistem swipe semua kan. So basically kita bagi dia kiranya assistance, assistance sikit lah, macam guna button yang besar sikit untuk dia tekan, basically nampak lah dari segi grafik dia. So kita mensimplifikan lagi dia punya navigation. Opa tak dengar cucu-cucu. So dia tak final lagi. Ish, tak baik dia cakap macam tu. Oh, suara dia just orang sama lah. Orang sama sambil itu actually daripada bunyi, daripada the episode itself, dia punya recorded, use balik before, asset lah, use balik asset lah. Basically because we have recorded it back, and then kalau kata kita nak record lagi sekali tu macam agak expensive, and then like the resource, we don't have the resource. So kat sini juga kita ada macam selain daripada swiping and reading, and so basically macam ni untuk menggalakkan budak-budak baca. So tengok macam dia punya font besar, senang baca semua. And then apa, bila dah habis cakap tu, rasa dah nampak ada pop-up button keluar tu kan. So basically dia akan ulang balik apa dia akan panggil apa, audio. Boleh dengar balik, boleh dengar extra audio actually, untuk kids. So along the story dia akan ada video untuk enhancekan dia punya experience membaca lah. So ada lah boring sangat baca je kan. Tuhan nak mengingatkan kita, bila kita buat rumah, kita mesti buat longkang biar air tu boleh mengalir ke sungai. Lepas tu janganlah buang sampah dalam longkang, nanti tersumbat. Itulah sebabnya banjir. So aside from that, the experience of reading, okay. Okay, so yang kat sini pula kita ada include sekali game. So aside from just reading, dia boleh juga main mini game yang is actually part of the story. So contoh ni kan, Upin tengah keluar daripada rumah. So dia sneaking game lah. Contohnya dia so it's just a simple lah. Macam apa semua. So this is boleh. So the audio and the tu tak kena bisa. So kalau Kak Ros tengok je gagal. So lepas tu kalau dia berjaya, dia boleh teruskan dengan dia punya story. Kalau tak berjaya tak boleh. Kalau tak berjaya, kita still tak menghalang dia daripada teruskan dengan story. Kalau tak, dia tak habis-habis baca story ni. So kita ada option button lah. Kalau dia nak teruskan game tu, dia boleh. Kalau tak, dia akan boleh skip lah. So so right now kita pun ada try to include sekali dengan voice yang extra, supaya diorang pun macam kalau ada audio board kan, so macam kita nak cuba inputkan that sekali juga. So dari segi asset pun kita sekarang ni guna 2D painting punya style. So tak ada, kalau tengok dia punya tu tak samalah macam dia punya storytelling lain, sebab dia more towards like storytelling from the orang narrator tu kan. So yang ini is up to about 17 page as 14 page for now. So and not including the video and everything. So right now this is the first product. Tapi belum ambil lagi, still in development. Okay, pula. Okay.